Tuan-tuan, nak start dia tu, tuan? Saya pun tak nampak lah pagi ni. Macam tidak kelihatan pula. Bas? Saya pun tak nampak. So, macam mana kita? Kita teruskanlah. Okey, boleh? Kami dari Seksyen Pembangunan Assalamualaikum. Kurikulum. Assalamualaikum. Alamak. Tak tunggu. Alamak. Minta maaf lah tuan. Wah, kita ingat tuan tak datang sama air raya. Minta maaf. Banyak tu. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Kami daripada Seksyen Pembangunan Kurikulum ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari Pejabat Komandan dan Timbalan Komandan Akademi Latihan Pertahanan Awam ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari Bahagian Himat Pengurusan ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari Seksyen Peperiksaan dan Naziran ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami daripada Program Kuatik, saya Ramiza, Fatu, Amirul, Hilmi ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Alamak. Kenapa? Esok raya. Kami dari program paramedik ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kosong-kosong. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari Seksyen Kecergasan dan Kesenian. Selamat Hari Raya. Bahagian Pengurusan Latihan ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Mana Amir ni tak sampai lagi? Tahu dah. Sekejap saya try call dia. Kak Lami. Hello, Amir kat mana? Hello. Ada ni, kawan-kawan. Jom kita ada photoshoot raya. Okey. Alright, okey. Kau tidur Tertidur? Puasa tak puasa ni? Puasa. Sekejap, bagi terus. Terus, ya. Jangan buka lagi. Nanti kantor bagi RM1. Kami daripada Cawangan Teknologi Maklumat Alfa ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami dari Program Pembangunan Personal mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hei, mana dia orang ni, Lip? Semua dah balik beraya kampung, kan? Tinggal kita bertiga je. Ha, macam mana kita? Kita proceed dulu lah, kan? Proceed lah. Jangan takut, proceed, kan? Okey, jalan. Kami daripada Program Kemahiran Teknikal Akademi Latihan Tanah Awam mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Kami pegawai pasukan Akademi Latihan Pertahanan Awam Alfa ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Video kita dah siap belum? Belum, Puan. Poster? Belum, Puan. Oh, tapi tak apalah. Kita buat ucapan raya dulu. Sini. Kami dari Cawangan Perhubungan Awam Alfa ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Sayang, baby.
baju raya udah beli ke saya. Kalau sudah hari beraya, selamat hari raya. Kami dari Akademi Latihan Pertahanan Awam Alfa Bangi ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Selamat hari raya. Kami dari Himat Bahagia. Kami dari section perpisahan. Untuk Amirul Hilmi. Kami daripada program pembangunan personal mengucapkan esok raya. Takkanlah awal. Kak sambung kad kan? Ya, jangan cakap. Selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya. Tak mula tu sekarang tu kono-kono nak rekod dah. Oh, saya tu ucap. Okey. Oh. Ada lagi dalam. Kami daripada session session pula. Sana. Kau pernah sana. Sana. Jangan, tunggu. Mana.